he's just left, gonna get somebody else, come back later in the afternoon to pick us back. Venezia ya cantik. Heeh. Gere. Jangan naik. Tapi jangan sebelumnya nih ya. Oh. Ayo tuh. Wah, ini crowded ya, traffic jam ya. Traffic jam. Let's go. Take the gondola.
Ada tempat lah nak duduk. Tak ada. Tak ada duduk. Tak ada. Tapi dia pun nak pergi. Dah hantar dia. Kau ada duduk tapi kena beli air. Ya Allah. Nak duduk kena beli air. Nak duduk boleh beli air. Beli air nak cucu pula. We just came out from the tunnel. Kicap. Ooh, ni apa? Ni apa? Apa oyster ni? Scallop. Besar ikan apa ni? Besar ni. Scallop. Ni ikan salmon. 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 Salmon Rushdie. Ni bakal apa ni? We are going to the Rialto Bridge, and we have to pass through this tunnel here. Soto Portego de la Acqui per Rialto. Kiri-kiri. Sabar. Sama juga. Ah, please,